السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. Wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bi hadihi Wa istanna bi sunnati layu middin Amma ba'du Faya ayuhal Faya ayuhal muslimun Ittaqullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Dan kita hendalah sentiasa bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla Kerana diberi peluang menikmati lagi berada di bulan Ramadan Al-Mubarak Yang penuh dengan keberkatan ini Maka sebagai tanda syukur Kita adalah hadir ke masjid Penuhkan masa kita, jadual kita dengan ibadat Supaya kesyukuran itu kena pada tempat Dan Allah Ta'ala tambahkan lagi nikmat yang sudah ada Para jemaah sekalian hari ini Jumaat 9.944 Ataupun 9 Ramadhan Bersamaan dengan 31 Mac 2023 Tajuk yang diberi kekuatan puasa orang salih Orang bertakwa Dan bagaimana menjaga puasa daripada hilangnya pahala Ataupun kosong dia punya kualiti uh, Yang sepatutnya kita jaga Para jemaah sekalian <coughs> Firman Allah Ta'ala Dalam ayat tentang puasa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياماً معدودات وهي يمّبر إيمان kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan kata orang dahulu daripada kamu la'allakum tattaqun supaya kamu menjadi orang yang bertakwa surah al-baqarah 183 masuk sikit 184 ayyam ma'dudat hanya beberapa hari yang berbilang Allah tak kata sebulan dia kata beberapa hari sahaja supaya kita tak terasa banyak mana kita nak kata nak Kan macam kita buat lah kita. Nak pergi lama mana ni? Sebulan. Oh lama. Nak pergi berapa? Lama mana? 29 hari. Ini jadi nampak macam kurang sikit. Ha, supaya kita tak terasa berat. Tidak terasa banyak. Maka para jemaah sekalian. Bila mari bulan Ramadan. Ada dua poster saya nampak. Satu dia kata Ramadan Al-Mubarak. Satu lagi Ramadan Karim. Yang mana betul? Dua-dua tu ada orang tulis. Kalau tengok dalam hadis Nabi dia kata syahrun mubarakun. Ramadan bulan yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Habis Ramadan Karim, Ramadan bulan yang mulia betul juga. Ataupun pemurah, mana orang tu jadi pemurah di bulan Ramadan? Suka nak derma, suka infak, mudah orang panggil tangan tu ringan pada bulan Ramadan, kita kata alhamdulillah. Maka dalam siri perbincangan ringkas kita ini, insya Allah saya cuba ringkaskan. Tetapi kalau terlebih syarah dia panjang sikit, gitu ya. Kita akan fokus kepada tajuk bagaimana mencontohi pengalaman orang-orang soleh yang berpuasa untuk mencapai tahap la'allakum tattaqun, mencapai sifat takwa yang menjadi objektif kepada puasa yang difardukan oleh Allah Azza wa Jalla ini. Sifat takwa itu amat penting dalam kehidupan kita. Kerana ia akan membentuk akhlak yang mulia. Bila orang ini bertakwa, otomatik akhlak mulia. Ada setengah orang ini dia bagi tajuk Ramadan Benteng Integrity. Ramadan menjadi tembok kepada akhlak yang baik Berdasarkan kepada hadis Nabi SAW asyamu As junnatun Puasa itu perisai Maknanya perisai daripada api neraka Perisai daripada perangai buruk Perisai daripada perkataan yang tak baik Semuanya perisai Ada riwayat yang tak eh Sambung ni ya Ya Allah Riwayat Bukhari Tapi yang Riwayat satu lagi lemah dia, tanda, Malam yakhrik ha, Selama kamu tak pecahkan kamu tak korek dia maka dia jadi tembok yang begitu kukuh yang begitu mantap para jemaah sekalian melalui dalil-dalil Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sebahagiannya kita baca menerangkan antara tanda-tanda nyata orang yang bertakwa tanda orang itu bertakwa ialah sentiasa menjaga ibadatnya yang fardu dan yang sunat ha, ini satu mana kalau kita hak fardu pun tak pergi masjid juga boleh Ramadan. Hak sunat pun tak buat juga, solat qabliyah, ba'diyah. solat <coughs> tarawih pun separuh jalannya, malah ulah dah tarawih ni minggu lepas berat dah beri. Nah. Tapi ada satu lagi yang om menjadi silap fakta. Silap fakta ke saja buat auta tak tahu. Lepas maya isya dia tak bangun solat ba'diyah. Nah, ni ramai ke tak ramai? Malam ni pakak cuik. Kalau tak bangun kita bangun. Bangun. Kita dengan pelajar ni mudah kita suruh bangun. Ni pelajar tua tu lagi mana nak buat. Nah, orang tua, tua lah maksudnya. Maknanya solat ba'diyah Isya dua rakaat paling kurang atau empat rakaat yang lebih baik itu pakej bersama Isya. Bukannya masuk dalam pakej tarawih. Yang kita pergi campur habis dengan tarawih tu lain. Nah, jadi biarlah kita selepas solat Isya semua bangun kita solat ba'diyah Isya dulu. Dua rakaat atau empat rakaat. Itu satu. Yang kedua, mereka sentiasa bersedekah infak sama ada sedekah makanan kepada orang yang berpuasa ataupun sedekah makanan kepada fakir miskin dua double kita punya pahala. Yang pertama kita sedekah orang miskin, yang kedua miskin yang berpuasa. Kalau miskin tak puasa lain macam. Agak-agaknya tidak adalah dalam kawasan kita ni orang duk main-main orang yang kumpulan yang tak berpuasa tak kira lah dalam kelapa sawit ke dalam hutan mana ke mudah-mudahan tidak ada lagi lah kan? zaman sudah berubah dulu mereka muda sekarang sudah tua harap-harapnya tidak ada lagi benda-benda yang tak baik didengari di bulan yang diberkati ini jadi kita sedekah ataupun ambil peluang sedekah Ramadan dengan tabung-tabung yang diberi masukkan banyak ada hadis khas ke kesekah bulan Ramadan kita ada model ada ikon kuduah saya lebih suka untuk Nabi kita panggil kuduah contoh yang terbaik Nabi kita ni sangat pemurah bila datangnya bulan Ramadan cukup sebagai contoh kenapa kita tak nak ikut baginda Nabi SAW yang keseterusnya yang ketiga rasanya dapat mengawal perasaan marah. Jangan hidup mudah marah. Orang lapar ni mudah marah. Tak. Allah, pergi parking kereta di bazar orang sekak jalan sikit pun mengamuk. Ha. apa ni? Pergi masjid parking salah. Kawan tu nak kita darus dia parking belakang kereta dia. Oh, balah di masjid. keluar dalam video pula berkelahi pun Arab. Berebut nak panggil orang buka puasa. Kita kata subhanallah. Ini contoh orang berpuasa mengawal marah dan mengamalkan sifat pemaaf waman afa wa aslah fa ajru siapa dia pemaaf dia panggil maaf ni ada dua sabar ada dua dia kata sabar satu sabrun jamil sabar yang elok satu sama juga kita maaf kalau kata maaf yang jamil pemaaf yang betul-betul kita maaf kita tak ungkit itu baru betul tapi darjat satunya maaf ah. aku maaf ah dia maaf ah. tapi sakit hati ya. jadi tak surung kita kata maaf ah, maaf ah. apa nak tambah-tambah ayat belakang jangan ditambah dan jangan lupa di antara ciri-ciri al-muttaqin orang yang bertakwa juga orang yang banyak berdoa Terutama sekali pada syahrul doa ini Allah Taala sebut di tengah-tengah ayat puasa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib kalau hamba aku tanya tentang aku, aku dekat. Uji budawat tidak aku akan perkenankan doa orang yang berdoa. Jadi para jemaah sekalian, kita mendoakan kebaikan untuk kita, kebaikan untuk dua ibu bapa kita yang hidup atau yang sudah meninggal, kebaikan kepada keluarga kita, pasangan kita kebaikan kepada orang-orang yang kita sayangi dan kebaikan kepada muslimin dan muslimat Termasuklah kita doakan kebaikan kepada orang bukan Islam supaya mereka masuk Islam. Pada jemaah sekalian bulan Ramadan, bulan yang besar martabat di sisi Allah Azza wa Jalla. Kerana itu Allah menyediakan suasana persekitaran puasa yang amat mengembirakan umat Islam kerana siang berpuasa dan malamnya dipenuhi dengan ibadat-ibadat, dipenuhi dengan keber keberkatan dalam hadis yang sahih baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan pintu syurga dibuka yakni sebagai tanda doa kita akan dimakbulkan dan amal-amal kita bertambah kemudian dikatakan pintu neraka ditutup bagi menghapuskan dosa dan syaitan pula ditambat diikat bagi mengawal hawa nafsu lengkap komprehensif la'allakum tattaqu lorong takwa lebih daripada empat lembur raya empat lain. Laju kita boleh pergi. Tak ada lagi dia punya apa ni polis perangkap perangkap kamera tak ada, laju je kita pergi. Contohnya. Ganjaran pahala juga ditambah sentiasa 10 naik sampai 700 kali ganda. Lebih-lebih lagi nilainya bertambah pada malam Lailatul Qadar. Ha. Cerita malam Lailatul Qadar ni ada satu soalan baru masuk dalam dalam wasak kita. Dia kata ustaz, tuan-tuan dengar ni jangan duduk perang buat lagu ni. Tak jadi. Dia kata saya dulu pernah tinggal solat banyak masa muda-muda dulu. Jadi dia nak qada tahun ni malam 10 akhir Ramadan. kalau kena malam itu qada maknanya sudah 80 tahun dia punya qada lepas lah. Hak dia tak mai 10 tahun dulu. Hai kita kata lambat lagi tu. Lepas tu lagu nak cepat? Pergi Mekah. Mekah sekali kita solat di Mekah 100 ribu. Kalau awak duduk lima hari berapa juta dah punya aset? Ya. Bukan lepas puluh tiga tahun, berapa tak kata tahun kita dapat. Akhir kali dia sengih. Ha, dia kata tak betul ke punya. Oh kata betul apa lagi tu kalau lagi tu senil lagi kita hidup atas dunia ni. Tak semaya banyak hari pergi Mekah sesah. La, itu dia panggil kepahaman yang silap. Jangan ambil benda-benda macam tu, fikir dengan kepala otak sendiri. Nak ganda-ganda pahala, reka-reka sendiri tidak boleh jadi pada jemaah sekalian kita kena sedar bahawa keberkatan puasa Ramadan akan diperolehi jika puasa itu dilaksanakan dengan penuh keimanan dan ikhlas kepada Allah Azza wa Jalla sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi Sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan Ikhlas kerana Allah bukan nak tunjuk pada orang Dan mengharapkan pahala Daripada Allah Azza wa Jalla Mengharapkan Allah Ta'ala ampuni dosa-dosanya Maka di, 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 dihapuskan kesalahannya yang telah lalu Hazal hadis rawahu al-Bukhari Bila kita nak contohi puasa orang terdahulu Salafus salih mereka mempunyai keimanan dan keikhlasan yang lebih banyak daripada orang-orang yang biasa. Maka, apa dia maksud orang yang salih? InsyaAllah semoga kita termasuk di kalangan mereka ini walaupun kita mari mutakhir. Iaitulah orang salih berusaha sedaya upaya mematuhi atau mencontohi sunnah Nabi SAW. Kalau kita dalam amalan kita, kita ikut sunnah. Jangan duk reka sendiri ibadat ni tak boleh. Menjaga adab-adab dalam melaksanakan ibadat termasuklah dalam ibadat puasa ini. Puasa ini ibadat bukannya satu adat. Sama juga bila kita bertarawih contohnya. Kita ikut apa yang gaya yang dibuat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ramadan puasa baca Quran Ber, beribadat pada malamnya Allah merupakan satu perkara yang menjadi amalan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka jangan sekali-kali mengikuti amalan puasa ni amalan ibadat kita mengikut kebiasaan orang tidak mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kalau kita tengok orang puasa kak gitu ya dia sambil puasa sambil buah ni keluar pula tajuk borak sebelum berbuka borak apa sebelum berbuka berdoa bukannya borak macam-macam budak-budak apa ni, TV ni buat program kita kata ini satu masalah yang berlaku kepada kepada kita. Jadi itu masalah dia tapi kita bagi join juga kita pun bermasalah. Maka jangan kita sekali-kali buat perkara-perkara yang tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kata orang kita berselawat kepada Nabi secara baik-baik bukannya melaungkan selawat. Ini tidak ada siapa selawat gila lima pun ada untuk terawih. Terawih bukan untuk selawat gaya lima. Terawih untuk bersolat kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita nak selawat, selawat lah perlahan-perlahan. Secara sopan. Kalau Nabi ada depan kita pun kita tak buat perangai. Melau dan bertepik macam tu. Jadi para jemaah sekalian, satu garis panduan yang dikeluar oleh Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dia kata lima panduan yang perlu kita ambil panduan di dalam men untuk mencapai kualiti puasa orang-orang yang saleh al-muttaqun. Mudah-mudahan kita dapat melaksanakan lima-lima panduan yang ada ini insya-Allah. Yang pertama, menahan pandangan. Maknanya tidak tengok, kita tengok segala benda, tak tengok kursi. Bersifat malu melihat apa yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Oi, kita lah ni tak pergi mana? Tak Tapi dalam poket kita ada gadget, ada alat Boleh tengok sana, tengok sini Tak payah Bulan Ramadan pun tak habis lagi duduk berkelahi Duduk tengok cerita orang okay, laki dengan bini dia bercerai pun ada Duduk tengok orang macam-macam lah Orang okay, jual barang-barang pun ada Jadi kita boleh duduk tengok-tengok lah Kita tengok apa yang kita nak tengok yang penting Sudah Pandangan boleh menaikkan sifat nafsu di hati sebab itu pandangan dianggap sebagai anak panah iblis yang beracun. Sahmun min siham iblis. Sebab bila tengok pandangan akan timbul benda lain selepas daripada itu. Sifat yang kedua, menjaga lidah. Letak dalam kurungan termasuklah hujung jari dijaga. Dulu kalau lidah lidah aja, ya. le ni dia capu dua. Dia join dua tu sekali. Twin kata orang twin kembar sekali lidah menjadi anggota panca indera paling kuat untuk mempengaruhi seseorang melakukan dosa. Jika lidah tidak dikawal, maka seorang itu bertabiat menjadi mulut celupar dan mengeluarkan perkataan keji yang dilarang dalam Islam. Bulan puasa tapi duduk main benda-benda yang karut, jangan. Maka saya tambah di sini huraian kepada lidah ini samalah dengan hujung jari, tuan-tuan dan puan-puan yang duk share segala benda yang tak ada faedah yang dihantar kepada orang dalam grup habis masuk kadang-kadang yang dihantar tu cerita tak betul fitnah sana sini ataupun hadis-hadis nak nak, nak berdakwah tapi tak kena cara bila kita sebarkan benda-benda yang tidak yang yang tidak sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka itu adalah satu kerusakan kepada masyarakat jadi banyak fitnah kita ni dengan hujung jari sekarang ni banyak mungkin hujung jari lebih lebih fitnah daripada lidah untuk zaman kita ini kita kata wallahu alam. Yang ketiga menjaga pendengaran dari segala sesuatu yang keji dan dibenci oleh Allah azza wajalla. Jangan duk dengar. Ini ada orang tanya dia tu ustaz, saya tak mengumpat. Habis kau buat apa? Dengar aje. sedap juga dia tak. Kita tak mengumpat, kita dengar aje. Apa hukum? Menurut hukum Islam, seseorang yang bercakap dengan si pendengar dari dengan si pendengar dari hal perkara keji. Kita dengar, kita tak ingkar. Kita cengih juga. Ha. Silap-silap angguk juga dia. Maka kedua-duanya mendapat balasan yang sama. Allah Ta'ala kata, kalau mereka masih lagi buat-buat tak baik, fala taq'udu manahum innakum izam misluhum. Kalau orang bercakap tak baik, kita duduk juga, kita jadi sama seperti dia dari sudut dosa. Dia bercakap, kita tukar dengar. Sebab dia bercakap, sebab kita dengarlah dia bercakap. Kalau kita tak dengar, dia tak kasih. Eh, orang yang duk cakap, cakap mengarut tu, sebab ada orang dengar. Kalau orang tak dengar, dia tak kacau sore. Hak kacau sore ni kena pergi ke hospital jiwa pula. Lain macam. Nah, ni masalah kita. Uh, saya duk dalam grup WhatsApp. Ha, ni mazhab wasafi kita ni. Mazhab wasafi, mazhab wasa'ah kita ni banyak juga mencarikan pahala puasa. Sebab orang duk mengumpat dalam tu, kita tak tegur. Kita tak tak apa ni tak undur, keluar aja nampak dalam grup ni kuat sangat duk mengumpat duk mengata orang left cakap dia bulan puasa ni saya tak nak kuruskan puasa saya oleh kerana iman saya ni tak kuat macam awak tuan-tuan semua saya keluar dulu ha, tulis itu sepatah kalau yang baik-baik dia sentap kalau yang tak baik dia cebih ya. hmm, berasa warak pergi ya. ini tempat orang baik-baik dia kata dia tu baik orang keluar tu tak baik pula ada juga dia tanya soalan dia tu ustaz betul ke orang kata Awak nak tanya soalan dia kata awak oh, orang kata. Payahlah kita nak jawab. Apa dia kata? Dia kata kalau kita leh group, makna kita putus silaturahim. <laughs> kata ni mazhab mana pula? Leh group dok mengopak putus silaturahim. Tak boleh. Tak ada hak untuk kita nak, nak putus-putus silaturahim. Mana kita nak engkar kemungkaran yang berlaku di situ. Jangan dok dengar benda orang cakap yang tak baik. Yang keempat menjaga hati dan mengawal setiap anggota badan daripada melakukan perbuatan maksiat dan dosa. Jadi kita jagalah hati kita ni banyak banyaklah sakit hati pada orang, berdendang pada orang. Jadi kita puasa-puasa ni terus duduk dengar cerita banyaklah. Yang kelima menjaga perut supaya makan makanan halal tidak berlebih-lebihan. Jadi untuk perut ni dia ada dua. Satu halal, satu lagi tidak boros, tidak berlebihan. Wei, macam mana nak buat? Apa tip? Kita tak mau beli banyak. Dia masalahnya ahli-ahli psikologi kata, kalau kita lapar pergi beli, dia beli belaka benda hak ada atas dunia ni. Orang jual berapa pun jadi belaka. Menu-menu hak pelik-pelik boleh Ramadan yang keluar, boleh lain tak ada pula. Jadi boleh Ramadan ni sebelah bulan mengekang nafsu ke, menguatkan nafsu. Kita pun tak boleh nak kata apa. Terpulang kepada individu masing-masing. Jadi supaya kita nak kekang nafsu kita, nak kawal diri kita, kita buat senarai. Kuih ada 30 jenis. Hak sedap belaka hari pertama beli hak ni, yang kedua beli ni, barulah kita rasa belaka dan tidak menjadi tomok insya-Allah. Berdasarkan lima garis panduan ini ternyata kekuatan amalan puasa wajib dan sunat itulah terletak pada diri orang yang berusaha berusaha kuat mengosongkan diri atau membersihkan batin dan berdisiplin mengawal segala pacar indera dan anggota badan sebagai benteng sebagai junnah untuk melindungi diri daripada segala tipu daya syaitan dan terjebak dengan perangkap-perangkap dosa dan maksiat. Kekuatan ini membantu mencapai dajak insan yang bertakwa biiznillahi azza wa jala. Para jemaah sekalian, insaflah. Berdasarkan dari dalil -dali Quran dan sunnah bahawa segala dosa dan maksiat berpunca daripada gerak-geri batin ataupun hati dan perbuatan zahir paca indera atau anggota tubuh yang tidak dapat dikawal dan menjadi tidak beradab. Maka apakah maksiat batin? Kita ingat maksiat batin ni buat senyap-senyap pada orang. Maksiat batin depan orang boleh jadi, bahkan depan orang lebih kuat. <coughs> jadi digariskan maksiat batin itu seperti sifat sombong, takabur, bangga diri, ria, cintakan dunia, cinta harta, pangkat, dengki, sifat marah dan seumpamanya yang memberi kesan yang dahsyat pada diri seorang. Mana ada hak ni, dia berkait rapat. Kerana maksiat batin itu akan mengarahkan segala pacar indera atau anggota badan melakukan perbuatan dosa seperti memfitnah, mengumpat, mencaci, mendoakan keburukan orang, membunuh dan sebagainya. Oleh itu berwaspadalah kerana hati dan pacar indera atau anggota badan manusia itu akan ditanya, dihisap dan dihukum di akhirat nanti sebagaimana firman Allah Taala inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati semua anggota-anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukan surah al-isra ayat 36 di antara tanda kita bertakwa Iaitulah itulah kita juga mengambil berat tentang kekuatan melakukan ibadat sunat dalam bulan-bulan Ramadan ini dan juga pada bulan yang lain. Jadi dalam Ramadan biarlah kita tingkatkan lagi amalan-amalan sunat kita seperti solat yang saya sebut di awal tadi, solat qabliyah, solat ba'diyah, solat berjamaah di masjid, solat tarawih bersama dengan imam jangan lari sampai sudah bersedekah Berzikir Qiyamul Lail Perbanyakkan doa Kalau boleh kita beriktikah di masjid Lebih-lebih lagi 10 akhir Ramadan Dan <coughs> pada siang hari Kita cubalah sedaya upaya mungkin Melakukan kebaikan-kebaikan Kebajikan-kebajikan Dan mengurangkan keluar kita daripada rumah Daripada duduk bercampur dengan orang Baik kita habiskan masa Dengan membaca Al-Quran Yang diriwayatkan Imam Syafi'i Dalam risalah saya keluar ini Tuan-tuan boleh tengok Imam Syafi'i diriwayatkan bahawa dia khatam Quran dua kali sehari pada bulan Ramadan. Kita tak nak dua kali sehari, dua kali sebulan pun alhamdulillah sudah memadai, sudah cukup supaya kita semua mendapat naungan di bawah bayangan pada hari kiamat, di bawah bayangan dipimpin oleh Al-Quran untuk bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Jadi pada jemaah pesanan yang tidak jemu-jemu disampaikan, saya harap pesanan ini masuk ke telinga sampai ke hati, tembus ke hati, bukan masuk ke kanan keluar kiri dia dengar khutbah, dengar nasihat tapi masih ditakut lama, kita mengatakan semoga tidak berlaku sedemikian. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain, perbanyaklah selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam Al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.